situ juga sebelah pihak akan kata apa? Islam terancam. Sebelah pihak lagi akan kata apa? Islam terancam. Berperang sesama mereka. Seorang perang lancarkan roket Allahu Akbar. Yang ni pun sama juga lancar roket. Berkehadapan untuk mempromosikan agenda perpaduan dalam negara kita ini. Saya ucap tahniah kepada kepimpinan di negeri Kedah ini. Terutamanya di kawasan Kubang Pasu ini. Kerana kita tahu bahawa kita sudah seperti mana disebut tadi tujuh bulan. Kita membawa agenda perpaduan dalam negara kita. Dan sebenarnya antara cabaran terbesar kita dalam negara kita selepas daripada kita menghadapi COVID-19 adalah ketidaktentuan politik dalam negara kita negara kita tak stabil. Kerana ketidakstabilan politik itulah dia memberikan kesan kepada seluruh rakyat dalam negara kita. Ini sebenarnya cabaran paling besar kepada kita. Kalau orang menyebut tentang perpaduan ummah, menyebut tentang Islam terancam, menyebut tentang seolah-olah bangsa ini akhirnya mundur, tetapi sebenarnya perkara teras dalam negara kita adalah kita tidak ada kestabilan politik politik kita cacar merbah kuasa kita tak boleh dipercayai bukan oleh rakyat tetapi oleh negara-negara luar pun tak boleh percaya dengan kita akhirnya di atas ketentuan Allah Subhanahu taala atas semangat dan titah daripada Yang di-Pertuan Agong bawa satu formula baru untuk Malaysia formula apa formula bagi menyatu padukan rakyat formula apa formula bagi memastikan bahawa kita ada kestabilan politik negara kerana itu teras bagi sebuah negara negara yang tak stabil ini saya tahu antara cabaran kepada kita di sebelah sana dia akan sebut apa kalau kita tak jawab dia akan mempengaruhi sebahagian besar daripada rakyat itu Islam terancam dia akan sebut bahawa oh kerajaan ini ialah kerajaan yang mengancam masa depan Islam saya beritahu tuan-tuan ancaman kepada agama ini adalah apa? Adalah permusuhan. Ancaman kepada agama ini adalah cara kita berfikir. Sebab itu ada negara-negara yang berkelahi tak habis-habis sampai hari ini. Walaupun dalam negara itu majoriti orang Islam lebih daripada 90% orang Islam. Satu mazhab, satu kaum tapi berperang sampai hari ini Negara Afghanistan Tengok contoh Perang tak habis-habis Sehingga dalam indeks keganasan global Afghanistan itu adalah negara nombor satu rankingnya dalam dunia Yang selalu orang sebut The failed state itu Negara gagal Negara penuh dengan keganasan, negara pembunuhan sesama sendiri. Di situ juga Sebelah pihak akan kata apa? Islam terancam. Sebelah pihak lagi akan kata apa? Islam terancam. Berperang sesama mereka. Seorang perang, lancarkan roket, Allahu Akbar. Yang ni pun sama juga, lancar roket, Allahu Akbar. Apa jadi pada negara itu? Hancur sampai hari ini. Sedangkan Afghanistan itu suatu masa dulu dia jauh lebih maju daripada Malaysia. Di kala Malaysia sekolah-sekolah kayu, dia dah sekolah-sekolah batu. Tetapi oleh kerana apa? Oleh kerana pemikiran pemimpin-pemimpin itu Kerana kuasa Malaysia pun macam itu juga Sebab itu kita bina perpaduan ini kerana kita tahu Apa kata Datuk Zahid Amidi, itu ditulis Di hadapan ini rakyat seluruh negara mahu Perdana Menteri bersama-sama 19 parti dalam kerajaan perpaduan yang ada Terus memacu Malaysia sebagai sebuah negara yang terkehadapan itu matlamat kita lima tahun jangan ada angan-angan perikatan nasional nak tebuk bumbung rumah kita jangan ada angan-angan dia nak pecahkan cermin rumah kita kita pun tahu jaga rumah kita apa asas jaga rumah kita ialah perpaduan sama kita rakyat mahu tengok Pimpinan Pakatan Harapan beri sokongan penuh kepada Barisan Nasional. Rakyat mahu tengok pimpinan Barisan Nasional bagi sokongan penuh kepada calon Pakatan Harapan. Ini yang rakyat nak tengok. Kalau kita boleh sokong menyokong sesama kita, rakyat akan beri sokongan kepada kita. Pilihan raya ni tuan-tuan. Dia berubah sekejap ya. Sebenarnya kerajaan Sanusi di Kedah ini Dia pun tak yakin macam tadi Datuk Seri sebut Dia pun tak yakin dia boleh menang Kalau dia yakin dia dah bubar hari itu Dia pun tak berapa yakin Dia nasib baik ya. Jadi bina perpaduan ini Satukan kepimpinan sesama kita Kedah ini Sebenarnya Kedah ini lebih kaya lah daripada Melaka Saya orang Melaka Dan saya pun selalu dengar Kedah ni nak ambil Pulau Pinang saya sukalah Kedah ambil Pulau Pinang Sebab kalau Kedah dapat Pulau Pinang Melaka boleh dapat Malaysia Sebab Melaka ni asalnya memang Petani tu saya pergi Dia ada perigi hang tua di petani tu ha. Maknanya kerajaan Melaka sampai ke atas ha. Sebenarnya Kedah ni negeri kaya Tengok saja Singapura Air saja sudah menjadi satu kekayaan kepada Singapura beli 2 3 sen daripada Johor jual di kapal-kapal pelabuhan itu sebanyak 7 dolar Singapura. Ha. Satu kubik meter. Jadi kalau kita lihat eh 1000 galen dijual dengan harga segitu banyak. Beli 2 sen, 3 sen jual 7 ringgit. 7 dolar Singapura. Hampir 21 ringgit. Air adalah sumber kekayaan. Tapi kalau pemimpin itu tak boleh berfikir negeri yang ada air pun yang banyak melimpah macam ini pun menjadi masalah kepada rakyat tak cukup baik ini masalah kerana apa? kerana kekayaan yang sepatutnya menjadi hasil tetapi akhirnya menjadi beban kepada rakyat tengok macam mana Kelantan sebab apa? sebab tak boleh diurus dengan baik yang sepatutnya menjadi hasil dan hari itu saya sempat juga jumpa Menteri Besar ni saya kata dengan dia saya beritahu dia Melaka tak ada apa-apa. Tapi walaupun saya memimpin 22 bulan, tapi saya sempat untuk meluluskan projek bahawa Melaka salah satunya adalah membangunkan pelabuhan Kuala Linggi itu. Alhamdulillah. Kuala Linggi hari ini dalam di Lima itu memeterai satu MOA, bukan MOU. Satu MOA dengan syarikat daripada luar negara sebanyak 800 juta. Itu membawa makna bahawa Kuala Linggi akan memulakan pembinaan sebagai negeri pelabuhan di Melaka. Boleh saja. Melaka bukan macam kaya macam Kedah. Melaka bukan negeri kaya macam Kedah. Tapi kalau kita berfikir, kita boleh bangunkan. Dan yang terakhir saya sebut kepada tuan-tuan. Sebenarnya masalah dunia hari ini adalah masalah makanan. Masalah makanan ini adalah masalah dunia. Dia masalah masa depan. Tetapi negeri Kedah ini, kalau betul dipimpin oleh pemimpin-pemimpin yang betul dipilih oleh rakyat, Kedah akan jadi negeri yang paling kaya dalam dunia ini. Sebab apa? Sebab dia adalah negeri jelapang makanan Tanya ini luas dan jangan kata orang Kedah ni malas, orang Kedah ni kebendang daripada tok nenek kita dulu. Mereka telah berusaha. Dan apa yang mula-mula Datuk Seri Anwar buat? Apa yang mula-mula dia buat? Dia ambil sebahagian sedikit saja daripada kekayaan bernas itu dikembalikan balik kepada pesawah-pesawah dan saya yakin bahawa rakyat kedahlah yang paling banyak mendapat manfaat itu. Sebab itu kita jangan bimbang. Dalam saya duduk Kementerian Pertahanan. Dalam Kementerian Pertahanan ini kalau mula-mula nak melawan ni dia bukan senjata dia bukan roket dia adalah semangat kita itu perkara nombor wahid kalau roket jauh pun tapi semangat tu lemah kan tak boleh lawan juga semangat kita kena kuat upaya kita mesti kuat bina perpaduan di kalangan kita sebab itu saya yakin bahawa kita semua pada hari ini ada itizam yang sama semangat yang sama kita mahu lakukan perubahan dalam negeri dan dalam negara kita. Dan saya sebut kalau Sanusi itu kekal dipilih jadi menteri besar saya sebut yang susah bukan dia. Yang susah adalah rakyat kedah. Kerana apa? Kerana pemimpin negeri dia harus faham bahawa dia mesti menghormati perlembagaan negara. Dia harus membina hubungan sebaik mungkin dengan kerajaan di peringkat seketua